Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Tuan Imam Yang dihormati ahli-ahli jawatan kuasa masjid Pimpinan masyarakat setempat Muslimin muslimat Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Innalhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd Ya ayuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fa inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khairal hadithi hadu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam والشرر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala kita memuji dan kepadanya kita memohon perlindungan kepadanya kita memohon perlindungan daripada keburukan amal perbuatan kita dan juga hawa nafsu kita barang siapa yang ditunjuki hidayah di sisi Allah Azza wa Jal, Maka dia tidak akan sesat untuk selamanya Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka dia tidak akan mendapat petunjuk untuk selamanya Kita naik saksi bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah Tuhan yang berhak untuk disembah Dan tidak ada kesyirikan berlaku ke atasnya dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba dan juga utusannya. Selawat dan salam kita panjatkan kepada nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta ahli keluarganya dan para sahabatnya juga yang mengikuti jalannya hingga hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada orang-orang yang beriman agar senantiasa bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kalian mati melainkan di atas agama Islam dan nabi nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan bahawa sesungguhnya sebaik-baik perkataan itu adalah kitabnya yakni al-Quran dan sebaik-baik petunjuk ialah petunjuk nabi nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam seburuk-buruk perkara ialah perkara baharu dalam urusan agama dan setiap perkara baharu dalam urusan agama itu dinamakan dengan bid'ah dan setiap yang bid'ah membawa kepada kesesatan dan setiap kesesatan membawa ke jurang api neraka Allah wal iazbillah alhamdulillah bersyukur kepada Allah di atas nikmat pertemuan kita pada malam ini setelah satu bulan cukup kita tidak bertemu di atas perjadualan yang telah pun disusun di Masjid Al-Ghufran Batu Dua Lama ini namun alhamdulillah kita bertemu pada malam ini untuk meneruskan kembali kuliah maghrib dui bulanan kita untuk bulan Oktober ini. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian dan kita akan meneruskan perbincangan kita berada pada fasa yang ketiga membicarakan tentang penyebab timbulnya keenam-enam makna perkara yang harus hadir di dalam salat ketika kita menunaikan ibadah salat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita nak masuk kepada perbahasan berkaitan dengan ta'zim, haibah, pengharapan, suka untuk saya bacakan kembali satu perenggan terakhir di mana kita berhenti pada kuliah kita pada bulan yang lalu. Kata almarhum Syekh Said Hawa rahimahullah di sisi lain faktor penyebab kefahaman adalah sentiasa berfikir dan memfokuskan otak untuk memahami makna daripada apa yang diucapkan di dalam solat. Terapinya adalah dengan menghadirkan hati yang sentiasa disertai tumpuan berfikir dan kesediaan untuk menolak berbagai perkara yang terlintas di dalam hati untuk mendapat apa yang dinamakan dengan as-salah apa yang nak didapatkan berkaitan dengan solat dan juga kefahaman kita di dalam solat yang juga boleh diertikan dengan fiqhus solat sebagaimana yang disebutkan oleh almarhum Syekh Dr Yusuf Al Qardawi kefahaman di dalam solat maka ia memerlukan kehadiran hati yang kuat juga disertai dengan tumpuan berfikir juga kesediaan untuk menolak berbagai perkara yang akan terlintas di dalam diri dan juga hati kita semasa kita melaksanakan ibadah salat Sementara terapi penolakan perkara-perkara menyebukkan yang terlintas di dalam hati Adalah dengan terus menyingkirkan sumber-sumbernya yaitu membebaskan diri daripada berbagai sebab yang dapat menarik fikiran Untuk terganggu Untuk menghilangkan fokus Untuk menghilangkan tadabbur kita di dalam ibadah salat Maka semua sumber-sumber itu perlu untuk disingkirkan sebaik mana mungkin agar ia tidak menyebukkan kita di dalam memfokuskan ibadah salat kita di hadapan Allah Azza wa Jal jika orang jika orang mencintai sesuatu dia akan banyak mengingatinya maka ingatan kepada sesuatu yang dicintai boleh melanda hatinya oleh sebab itu anda dapat saksikan bahawa seseorang yang cinta kepada Allah Azza wa Jal Salatnya tidak lepas daripada berbagai-bagai perkara yang menyebukkan di dalam hatinya Orang yang mencintai Allah subhanahu wa ta'ala akan senantiasa diuji Akan senantiasa dipengaruhi dengan pelbagai perkara Agar seseorang itu dapat melupakan zat yang dicintainya untuk menghilangkan fokusnya dan juga menghilangkan kekusukannya di dalam salat daripada perenggan terakhir yang kita bahaskan pada kuliah yang lalu telah memberikan kepada kita satu bentuk kefahaman bahawa sesungguhnya untuk mendapatkan salat yang khusuk untuk mendapatkan khudur di dalam salat untuk mendapatkan salat yang memiliki penilaian yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala bukanlah suatu perkara yang mudah melainkan kita perlu untuk berusaha bersungguh-sungguh mendapatkannya barulah dengan yang demikian dengan kesungguhan yang sedemikian Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan akan memberikan bantuan kepada kita untuk mendapatkan solat yang sempurna di hadapan Allah Azza wajal sambungan adapun penghormatan iaitu ta'zim bersumberkan daripada dua pengetahuan bagaimana mendapatkan ta'zim di dalam salat bagaimana mendapatkan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam salat yang, perkat, yang pertama kata almarhum Syekh Said Hawa ialah mengetahui kemuliaan dan keagungan Allah Azza wa Jal. Perkara yang pertama yang harus hadir di dalam diri kita yang perlu kita bekalkan ilmu kepada diri kita bagi setiap musalli bagi orang yang nak mengerjakan ibadat solat di hadapan Allah Azza wa Jal perkara pertama yang perlu dia faham perkara pertama yang perlu dia tahu ialah ilmu berkaitan dengan kemuliaan dan keagungan Allah Azza wa Jal apa sahaja perkara yang datang daripada Al-Quranul Karim yang menceritakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu didahulukan perlu ditinggikan perlu disucikan perlu dimuliakan serta perlu diagungkan dengan sebaik mana mungkin apa yang ada dalam pengetahuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala perkara pertama untuk mendatangkan keagungan kepada Allah Subhanahu wa taala ialah meletakkan kemuliaan dan keagungan kepada Allah Azza wa Perkara ini termasuk dasar-dasar iman Kata almarhum Syekh Sa'id Hawa mendapatkan kemuliaan mengetahui kemuliaan mengetahui kedudukan mengetahui keagungan Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan perkara-perkara dasar di dalam hal keimanan seseorang manusia kepada Allah Azza wajal. Sebab itu kita tengok kemarin dalam media masa dilaporkan bahawa ketika mana tuan yang terutama imam besar masjid Makkah Al-Mukarramah Syekh Dr. Mahir Muakli ketika dalam satu lawatan kerja ke Malaysia kemarin dia mengimamkan salat Jumaat di Masjid Putra Putra Jaya dan malamnya ada satu kuliah maghrib yang disampaikan oleh beliau di Masjid Shah Alam Masjid Sultan Salihuddin Abdul Aziz Shah kita melihat apa yang disampaikan di dalam dasar seorang imam Masjid Makkah Al-Mukarramah ini antaranya ialah berpesan kepada hadirin hadirat yang hadir di dalam majlis beliau agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga meletakkan tauhid yang telah pun Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Quran. Maknanya tauhid yang berteraskan kepada wahyu Allah bukan tauhid falsafah Bukan tauhid di atas satu bentuk pertimbangan akal manusia. Tetapi apa yang dipesan oleh Syekh Dr. Mahir Muakli ialah menekankan kepentingan tauhid wahyu. Tauhid wahyu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran diistilahkan sebagai tauhid tiga yang menjadi polemik yang menjadi polemik perbincangan daripada kalangan ahlul aqidah ataupun ahli kalam berkaitan dengan tauhid tiga yang disebutkan dengan tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah dan juga tauhid asma wa sifat. Dengan mengembalikan manusia kepada tauhid yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran. Bahawa Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang uluhiyahnya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang rububiyahnya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang asma wa sifatnya di dalam al-Quran. Maka ini kata Syekh Dr. Mahir Muakli perlu dikembalikan Perlu diperkasakan Perlu dipasak dengan sebaik mungkin di dalam akidah setiap umat Islam Agar manusia itu tidak lari daripada konsep kefahaman Kemuliaan Keagungan Allah subhanahu wa ta'ala Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala sendiri Mensifatkan keadaannya yang sedemikian Dia menyatakan tentang keagungan Allah macam ni yang menyatakan nama Allah macam ni Yang suruh kita untuk seru namanya yang baik-baik begini Siapakah yang memerintahkan? Siapakah yang menurunkan? Siapakah yang telah pun memerintahkan kepada kita Untuk beriman kepada Allah Dan juga beriman dengan Alkitab Yang diturunkan oleh Allah SWT sendiri Tidak lain dan tidak bukan Adalah Allah SWT sendiri dan hari ini kita berhadapan dengan apa yang telah pun dibahaskan Kemarin baru dibahaskan oleh tetamu negara, Tuan yang terutama, Syekh Dr. Mahir Muakli yang tuan-tuan pun sedap mendengar bacaan dia. Dia berpesan berkaitan dengan Tauhid tiga. Dia berpesan dengan perkara yang menjadi dasar sebahagian daripada ajaran akidah di tanah besar Saudi Arabia yang menjadi pegangan kepada imam-imam Masjidil Haram yang menjadi pegangan kepada imam-imam besar di Masjidil Nabawi yang menjadi pegangan bagi Jami'ah Ummul Qura yang menjadi pegangan dan juga dasar akidah di Jami'atul Islam Madinah tiba-tiba hari ini dengan kemelut ia apa yang akan berlaku pada minggu hadapan ketika mana parlimen akan bersidang maka hari ini sudah ada netizen-netizen yang sudah mengangkat sesuatu yang membicarakan berkaitan dengan untuk dipasakkan apa yang dinamakan dengan rang undang-undang mufti wilayah di dalam rang undang-undang seorang mufti wilayah itu mesti seseorang yang berpegang dengan akidah ahlu sunnah wal jamaah bermazhab asyairah dan maturidiyah kemarin baru kita sambut satu orang yang mungkin digelar dengan wahabi dia mungkin hari ini wahabi tidak boleh begitu bebas untuk berbicara di mana-mana negeri melainkan hanya di negeri Perlis sahaja. Namun kemarin kita kedatangan seorang seorang tokoh Wahabi besar yang menjadikan asas akidah dan, dan pengajian dia dan negara dia dan menetapkan akidah tersebut dia menjadi dasar bagi imam-imam Masjidil Haram dan juga Masjidil Nabawi. Kemarin kita baru mendengar tausiah yang mengajak kepada kita untuk kembali kepada akidah Al-Quran dan juga As-Sunnah yang dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran dan juga dibicarakan oleh baginda Nabi Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba minggu depan insya-Allah kita akan mula bertembung lagi dalam pemikiran teologi dalam menentukan perjalanan perjalanan perlembagaan negara kita dalam meletakkan rang undang-undang bagi mufti wilayah persekutuan hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian selagi mana kita tidak kembali kepada meletakkan kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala di atas tauhid tiga yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan pada uluhiyahnya, pada rububiyahnya, pada asma' dan juga sifatnya, maka selagi itu manusia akan terus bertelagah berkaitan dengan dasar-dasar dan kemuliaan dan serta keagungan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah telah menyatakan bahawa apa yang diturunkan olehnya zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin ini dia kitab yang kami turunkan kepada kalian tidak ada keraguan padanya kata Allah azza wajal dan bahkan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa hanya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan sifat-sifat yang dinyatakan sabit dengan dan ketetapan di atas apa yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan pada sifatnya, pada kemuliaannya, pada kedudukannya, pada istiwaknya, pada tangannya, pada wajahnya, pada pendengarannya, pada penglihatannya, hanya yang kembali mengembalikan hanya yang kembali mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang mampu untuk diberikan padanya kefahaman dan juga diberikan kepadanya penghormatan untuk meletakkan Allah Subhanahu wa taala itu berada pada satu puncak ketinggian sesuai dengan apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga antara perkara lain yang disebutkan oleh Sheikh Dr Mahir Muakli adalah mengajak manusia untuk menyeru Allah Subhanahu wa taala untuk memohon hanya sahaja kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanya menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala zat yang diseru walillahil asmaul husna fad'uhu biha bagi Allah Subhanahu Wa Taala itu nama-nama yang baik maka serulah Allah Subhanahu Wa Taala melalui nama-nama yang baik kemarin Syekh Dr Mahir Muakli mengajak kepada seluruh, seluruh hadirin yang hadir di dalam majlis beliau agar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala agar meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala nak mohon perlindungan mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala jauhilah apa yang dinamakan dengan istighasah ini disebutkan oleh Syekh Dr Mahir Muakli mengatakan tidak beristighasah tidak menjadikan perkataan istighasah untuk menjadikan sesuatu zat yang lain sesuatu yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala untuk diseru untuk digandingkan bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak dibenarkan kata Dr. Bahir Muakli jangan menyeru kepada zat yang lain. Jangan mencari wali-wali Allah, jangan mencari pokok, jangan mencari wali-wali kubur-kubur para auliya untuk dijadikan sebagai bahan istighasah untuk menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala kerana ianya merupakan satu bentuk kebimbangan yang akan termasuk di dalam perbuatan yang dinamakan dengan dosa kata Syekh Dr. Mahir Muakli bagi-bagi mereka yang terjebak dalam melakukan istighasah menggandingkan sesuatu dengan zat Allah Subhanahu wa taala hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla sekalian ini pesanan yang baik bagi kita untuk sama-sama kita memahaminya dengan sebaik mungkin untuk sama-sama kita faham dengan sebaik mungkin bahawa inilah apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah al-baqarah pada ayat yang ke-22 a'udzubillahi minasyaitonirrajim fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun ta kata Allah janganlah kalian menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala itu berbilang-bilang Jangan kamu seru Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu gandingkan Allah Subhanahu wa taala itu dengan sesuatu yang lain. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ta sedangkan engkau semua mengetahui sedangkan kalian mengetahui kata Allah Subhanahu wa taala. Kalian mengetahui tidak ada yang bersyarikat dengan Allah, tidak ada yang berkongsi dengan Allah, tidak ada yang mengatur bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala itu zat yang maha hidup Zat yang maha mengatur Tidak memerlukan Wali-wali Ghaus Wali-wali Abdal Wali-wali Nujabak wali wali autad dan sebagainya untuk digandingkan bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala minta dulu dekat wali nujaba nujaba tak boleh tunaikan minta dekat wali nuqaba nuqaba tak boleh tunaikan minta kepada wali autad autad tak mampu autad akan minta dekat abdal abdal tak mampu menyempurnakan permintaan seorang manusia maka abdal akan minta kepada kutub aus kutub aus akan cuba untuk menyelesaikan urusan manusia ini akidah apa tuan-tuan Akidah yang terpahat di dalam suatu pejabat mufti di dalam Malaysia Mengeluarkan kenyataan yang sedemikian Bahawa ada bentuk-bentuk perantaraan wakil-wakil daripada para wali untuk minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah kita lihat ada di dalam hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam akan hal keadaan yang sedemikian wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah kata nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sepupunya ibn abbas radhiyallahu anhuma wa ardha kalau kamu nak meminta kata ibn kata nabi sallallahu alaihi wasallam kepada ibn abbas mintalah kepada Allah subhanahu wa taala bila kamu nak memohon pertolongan maka mohon juga pertolongan kepada Allah azza wajalla tidak ada permintaan kepada wali nujaba wali nuqaba wali autad wali abdal sampai kepada kutub aus ini semua perkara-perkara yang membimbangkan inilah yang dipesan oleh Syekh Dr Mahir Muakli agar manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala meninggalkan ajaran-ajaran yang menyimpang Mintalah kepada Allah jadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat bergantung dan juga sebagai tempat memohon pertolongan hanya Allah Subhanahu wa taala yang memiliki zat untuk menunaikan apa sahaja keperluan dan hajat daripada kalangan manusia jika kita tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai dasar tauhid yang utama sebagai Tuhan yang berhak untuk disembah la syarikalah tidak ada kesyirikan perlu berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala maka kata doktor kata almarhum Syekh Said Hawa maka seseorang itu tidak akan pernah mendapatkan apa yang dinamakan dengan pentakziman penghormatan yang dapat dia berikan kepada Allah Subhanahu wa taala kalau dia tidak meletakkan kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala yang mana ia merupakan sebahagian daripada dasar-dasar keimanan kepada Allah Azza wa Orang yang tidak meyakini keagungan Allah orang yang tidak meyakini keagungan Allah Allah beristiwa di atas arash kalau Allah beristiwa di atas arash sebelum arash ada Allah duduk di mana? Kalau Allah subhanahu wa ta'ala itu dia ada tangan Maka dia telah mensifatkan tangan Sebahagian daripada sifat-sifat yang ada pada makhluknya Maka ia merupakan sebahagian daripada perkara yang tidak yang yang tidak harus ada bagi Allah subhanahu wa ta'ala Jika Allah subhanahu wa ta'ala itu mendengar dan juga melihat Apakah Allah subhanahu wa ta'ala melihat dengan menggunakan mata Ataupun mendengar dengan menggunakan telinga Dia melarat dia merepek kali sikit dan kali sikit pada mencernakan apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tonton boleh terima tak apa yang dikatakan oleh almarhum Syekh Said Hawa. Bagi orang yang tidak meyakini akan kemuliaan Allah. Bagi orang yang tidak meyakini akan keagungan Allah yang mula memperincikan dan meleraikan apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu dia turun. Kalau dia turun bila dia naik balik Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu bersifat dengan datang. Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala datang bila dia patah balik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu dia hidup. Kalau dia hidup tentu dia bergerak. Kalau dia bergerak maknanya dia menyamai sebahagian daripada makhluk. Pergerakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dinyatakan pada hadis tentang nazal Allah, nazal, naz, Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke langit dunia dinyatakan pada ayatnya Arab buka wal malaku saffan safa telah datang Allah Subhanahu wa taala dengan para malaikatnya dalam keadaan saf-saf eh ni macam mana Allah ni macam mana kenapa Allah Subhanahu wa taala mensifati sebahagian daripada perkara yang kita rasa kita ada hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian bila seseorang itu sudah mula sangsi dan sudah mula melakukan koreksi terhadap sifat-sifat Allah Adakah orang yang demikian Dinamakan dengan orang yang yakin dengan sifat-sifat Allah Ataupun orang yang ragu dengan sifat-sifat Allah Jawapannya sudah tentu ialah Orang itu ragu dengan sifat-sifat Allah SWT Orang itu tidak yakin dengan sifat-sifat serta keagungan Allah SWT Kata kata Syekh Said Hawa orang yang tidak meyakini keagungan Allah Jiwanya tidak akan pernah tunduk kepada keagungannya Jiwa yang tidak akan pernah tunduk kepada keagungan Allah Bila dinyatakan tentang istiwa di atas aras Dia mula untuk menafikan tentang sifat istiwa Bagi Allah subhanahu wa ta'ala Maka hatinya akan mula ragu Hatinya tidak tunduk Hatinya tidak patuh Hatinya bersimpang siur Hatinya berada dalam keadaan yang sangat tidak tenang bila dia melewati ayat-ayat sifat bagi Allah Subhanahu wa taala kerana apa? Kerana dia tidak mampu untuk meletakkan keagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia menafikan tentang istiwa Allah Subhanahu wa taala di atas aras dia cuba untuk menafikan perjalanan Isra' dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Baitul Maqdis menuju ke arasy Allah Subhanahu wa taala namun pada ketika mana dia sujud di hadapan Allah perkataan zikir yang terungkap pada bibir dan lisannya ialah Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la Dia menafikan ketinggian Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dia menafikan sifat kedudukan sifat istiwanya Allah di atas arasnya dan mula mempertikaikan kalau Allah Subhanahu wa taala duduk di atas arasy sebelum arasy ada Allah duduk di mana tapi pada ketika mana dia meletakkan jahinya ke atas di atas di atas lantai tempat sujudnya dia akan mengungkapkan zikir subhana rabbiyal a'la segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kedudukan yang sangat tinggi dia boleh menafikan pada lisannya tapi dia tak mampu untuk menafikan pada lafaz zikir yang dianjurkan yang diucapkan yang diajarkan oleh baginda nabi nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin hadirat yang dimuliakan Allah azza wajal maka bagi mendapatkan penghormatan di dalam solat perlu untuk kita melazimi dan mengamalkan serta mendalami apa yang dinamakan dengan sifat-sifat Allah kemuliaan-kemuliaan bagi Allah subhanahu wa taala keagungan Allah Subhanahu wa taala agar hati kita tenang agar hati kita tidak bersimpang siur agar hati kita senantiasa tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segala sifat ketinggian yang memiliki segala sifat kesempurnaan dan juga memiliki segala sifat keagungan hadirin hadirat yang dimuliakan Allah yang kedua untuk mendapatkan pentakziman di dalam solat Seseorang, seseorang itu perlu mengetahui kehinaan jiwa dan kewujudannya sebagai hamba yang ditundukkan yang dipertuakan sehingga timbul daripada kedua-dua pengetahuan ini kepasrahan ketidakberdayaan dan kekusukan kepada Allah Azza wa Jal perlu untuk hadir dalam diri kita letakkan sifat kehinaan Letakkan di dalam diri kita satu sifat kelemahan, kerana sesungguhnya kehinaan dari kelemahan adalah merupakan tempat pandang Allah SWT bagi setiap hamba-hambanya, dan Allah SWT akan meninggalkan hamba-hambanya yang bersifat dengan enggan, yang bersifat dengan sombong, yang bersifat dengan takabur. Ini sifat yang akan mengalihkan pandangan Allah Azza Wajal, tetapi meletakkan seseorang itu pada kehinaan meletakkan dirinya pada kelemahan ini merupakan tempat pandang Allah Subhanahu wa taala meletakkan kepasrahannya kepada Allah Azza wa menunjukkan dia tidak berdaya ada apapun la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim tidak ada satu daya dan upaya melainkan pada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka hal keadaan yang sedemikian akan membawa kepada penghormatan dia kepada Allah dan kekusukan dia kepada Allah Azza wa Jal Perkara tersebut diungkapkan sebagai penghormatan Apa yang kita gariskan di sini Satu, meletakkan kemuliaan dan keagungan bagi zat Allah Subhanahu Wa Taala. Dua, meletakkan kehinaan dan juga kelemahan dalam diri kita Dua-dua ini adalah merupakan kesempurnaan Bagi menyatakan apa itu sifat penghormatan Kepada Allah Azza wa Jal Pentakziman kepada Allah di dalam salat selama pengetahuan akan hinanya jiwa tidak diiringi dengan pengetahuan akan keagungan Allah Azza wa Jal maka penghormatan dan kekusukan tidak akan pernah wujud tidak akan pernah wujud selama mana pengetahuan akan hinanya jiwanya tidak diiringi dengan pengetahuan keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam diri meletakkan kehinaan tadi kita sebut mukadimah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina ini ucapan yang sering disebutkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Tuhan kami kami memohon kepadamu perlindungan daripada keburukan hawa nafsu kami dan juga keburukan amal perbuatan kami nak bawa mai kepada kehinaan diri untuk Allah Subhanahu wa taala lindungi hati ini agar senantiasa meletakkan kehinaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan juga keburukan-keburukan amal perbuatan kami agar agar amal perbuatan ini terkena dengan setiap apa yang sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk jiwa ini senantiasa lurus di atas landasan siratul mustaqim yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijauhi daripada perkara-perkara yang disebutkan dengan istighasah tadi dijauhi daripada perbahasan ilmu kalam yang merosakkan akal yang waras yang mempertikaikan sifat-sifat yang ada di dalam Al-Quran yang mana Al-Quran menyatakan tentang sifat-sifat kemuliaan dan juga keagungan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Selama mana pengetahuan akan hinanya jiwa tidak diiringi dengan pengetahuan mengagungkan Allah Azza wa Jiwa perlu dihina Diri perlu untuk merasakan tidak ada apa-apa pun pada diri kita tidak layak untuk kita dipuji Tidak layak untuk kita dipuja Tidak layak untuk kita diangkat Tidak layak untuk kita diperlagukan Dikosidahkan, dinasyidkan Diangkat, dipuji oleh anak murid kita Kita tidak akan benarkan hal itu berlaku Jika pun ada seorang syih menafikan Saya mana tahu Mereka nak baca apa dekat saya Ini hari jadi saya, mereka sambut saya tiba-tiba dia -tiba, baca Qasidah tu Qasidah tu dia tukar nama Syekh Abdul Rahman Sagaf tukar bubuh nama nama saya saya mana tahu jadi Tok Guru macam mana ni tak tahu apa satu ni macam mana kita jadi Tok Guru kita tak tahu apa yang dibacakan oleh anak murid kita Ya anak murid kita menyatakan engkaulah ikutan kami, engkaulah idola kami, engkaulah imam kami, engkaulah pelindung kami, engkaulah pemberi syafaat kepada kami takkan makna-makna mudah yang sedemikian kita tak boleh kata stop hampa ni dah melampau hampa ni dah lajak ni tadi hampa tak habaq pun dekat aku kata nak baca qasidah macam ni sepatutnya dia yang stop dia yang tutup kalaupun dia tak tutup dia kena arahkan kepada rakaman yang berlaku tolong jangan siapa pun sebarkan apa yang berlaku pada hari ini ini akan menimbulkan fitnah kepada sekolah kita Kepada murid-murid kita Kepada diri saya sendiri Namun hari ini apa yang dinafikan Adalah suatu perkara yang disebarkan oleh kelompok mereka sendiri Kita pun tak ada kerja PMT ke surah sunnah Tak ada kerja nak pirakam Hai jadi siapa pun di pondok mana pun Bukan disebarkan oleh kita Kita pun dapat daripada TikTok Dalam satu kursidah yang agak panjang 3-4 minit tiba-tiba dia buat penafian mengatakan saya tak tahu saya tak tahu depa baca apa jadi tok guru macam mana kita tak tahu apa anak murid kita baca dekat kita kita tak mencontohi apa yang dibuat oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana ada para sahabat yang menyatakan bima sya Allah wa bima Muhammad dengan nama Allah dengan kehendak Allah dan juga dengan kehendakmu wahai Muhammad kata Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup untuk engkau mengatakan bima syaallah wahdah cukup engkau mengatakan hanya dengan kehendak Allah subhanahu wa taala semata-mata jangan sentuh jangan sebut nama aku sama aku tidak perlu untuk diseru pada ketika mana engkau menyeru Allah subhanahu wa taala ketika engkau meminta sesuatu kepada Allah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dah pun dijamin ada syafaat bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegah kepada para sahabatnya untuk tidak melampau-lampau tidak mengagung-agungkan dan tidak memuja-muja baginda sallallahu alaihi wasallam aku tidak mahu sebagaimana apa yang berlaku kepada pemujaan terhadap Isa ibn Maryam berlaku ke atas umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin hadirat yang dimuliakan Allah siapa yang sebarkan kalian yang menyebarkan sendiri untuk menunjukkan Begitulah keadaannya Apabila seseorang tidak berada di atas manhaj Sunnah yang ditinggal oleh baginda Nabi Muhammad SAW Hatta kita yang berada di atas manhaj sunnah sekalipun Terkadang kita memerlukan terguran Terkadang kita memerlukan nasihat Agar kita kembali menapak di atas sunnah Nabi Muhammad SAW Tidak menyeleweng kepada jalan-jalan yang lain Persimpangan-persimpangan yang lain yang mungkin tidak membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu sering kita menyebutkan kita tidak akan ikut tok guru yang ke kanan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kiri. Kita tak akan pernah ikut tok guru yang ke kiri ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kanan. Karena panduan kita ialah untuk mengikut contoh dan telunjuk yang datang daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man yahdillahu fala mudil apa? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له apa yang datang daripada petunjuk nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik perkataan adalah kitab Allah sebaik-baik petunjuk petunjuk nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tidak ada petunjuk yang lebih baik Tidak ada ikutan Idola, manhas yang terbaik Amalan yang terbaik Perbuatan yang terbaik Melainkan perbuatan Perkataan, ikrar Pengakuan yang datang daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Maka pastikan Bahawa pengetahuan dia tentang diri kita perlu berada pada tahap kelemahan dan juga kehinaan mesti diiringi dengan pengetahuan tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala selagi mana kita rasa kita hina kita rasa kita lemah tapi kita tak mampu untuk angkat Allah Subhanahu wa taala berada pada ketinggian dan juga keagungan yang layak bagi zatnya maka tidak akan pernah berlaku pengetahuan dan pentakziman ke atas seseorang yang menunaikan ibadah salat tersebut Maka penghormatan dan kekusyukan Tidak akan pernah wujud Kata almarhum Syekh Sa'id Hawa Orang yang tidak memerlukan orang lain Dan dirinya merasa selamat Boleh saja mengetahui sifat-sifat keagungan orang lain Tetapi keadaannya tidak pernah mencerminkan Kekusyukan dan penghormatan Kerana syarat lain belum dipenuhi Iaitu mengetahui kehinaan jiwanya sahaja bagi mereka yang merasakan Bahawa dia memerlukan sesuatu yang lain Dia merasakan sesuatu yang tak selamat Dia duduk pergi cari keagungan yang lain Mencari ketinggian sesuatu yang lain Cuba untuk ubah Cuba untuk takwil Apa yang ada pada zat Allah subhanahu wa ta'ala Itu semua kata almarhum Syekh Sa'id Hawa Menunjukkan Dia belum mencerminkan Kekhusukan dan juga penghormatan ketika dia menunaikan ibadat salatnya kepada Allah Azza wa Jal. Kita tak mau hal itu terjadi dalam diri kita. Kita tak mau untuk memanjangkan perbincangan dan perbahasan tentang sifat Allah. Kita nak menerima apa seadanya yang datang daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah bagi kita. Cukuplah bagi kita. Pesanan yang dibuat oleh Imam Malik Ibn Anas rahimahullah bahawa sesungguhnya al istiwa'u maklum istiwa Allah Subhanahu wa taala itu suatu yang maklum yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran wal imanu bihi wajib beriman dengan sifat istiwa itu adalah wajib wasu'alu anhu bid'ah bertanya berkaitan dengan bagaimana istiwa itu adalah merupakan suatu yang bid'ah Bagaimana istiwa itu tentang satu satu yang satu yang majhul. Bagaimana istiwa itu adalah perkara yang majhul. Kita nak pegang benda tu cukup dalam kehidupan kita mudah-mudahan setiap apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala mendatangkan keimanan yang tinggi dalam diri kita untuk menyantuni keagungan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kebaikan dan penghormatan yang terbaik kepada kita pada ketika mana kita mengangkat dan memuliakan keagungan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang ada pada zatnya wallahu alam sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh